Marah tekan hari ni bah. Marah bangau ke? Kau ke mana marah? Dia marah dengan hari ni oh. Tekan is passenger. Ikan nombor 2 bah, ikan nombor 2. Ikan nombor 2, strike nombor 2. Oh, strike lagi. Fahmi pula. Tak apa, kita ni ambil gambar cukup lah. Hari ni kita ambil gambar ya hari ni. Hasil dapat. Oh, barakuda Fahmi. Fahmi barakuda ni. Pahali habis, pahali lah. Oh, meruk makan. Rapat sikit direct oh. Stella kan? Ikan nombor 2, ikan nombor 2. Ini hari kita santai-santai je bawah ha? Relax-relax. Bawa putih. Tampak kata telah sakit amat terhina kau lakukan. Hasani amat terhina kau lakukan. Alhamdulillah. Ikan nombor 2. Dere bah. 2 minit je. Stella bah. 2 minit je. Jika kuhitnya terasa bagai di penjara tanpa bicara ku rela. Cinta akan ku mengasihi. Gelap le. Slow motion rap bunyi. Allahu akbar. Kalau ku sendiri hanya berteman sepi dan angin malam. Mimi, tolong ni nak sampai Mimi, nak sampai loh. Oh, dia geletak pula Abi lah, sakuk. Ikan tu bonu. Ikan tu bonu. Bawa merapu, agak tu. Tentang jalan hidupku. Oh, apa doh? Kulangkahkan kakiku. Asik. Dan menyimak arti sebuah kehidupan. Tujuan. Namun hati bertanya, adakah janji suci? Biar dengan boy.
biar di gambo. Kabarkan cahaya terang. Gambo nak buat ni? Kaya. Menyinari hidupku. Sesejuk embun. Oh, papa. Di pagi hari. Allah. Tambahan insan di dunia ini. Masuk sese. Buka. Menyimak arti sebuah kehidupan. Jangan rekod ketuk ni. Tiga yang ke lapang. Namun hati bertanya. Adakah janji suci? Memori pun pulak hari ni. Aduh. Banyak ekor ikan ni yang tak ambil. Dalam cinta. Passenger. Sabarkan cahaya terang. Ikutlah. Dari bawah. Menyinar. Menyinar orang cabut sekejap. Apa aku boleh cabut? Aku tolong ngai. Tanjang ekor tu. Oh, naik bawa ambil gambar. Dok dang bawa. Laju sangat pakam dia tu. Tengok mesin sikit laju pun. Kena hapas lalu. Oh, Stella wah. Patut ada dah gambar. Bersamamu. Oh, no, kem dia no. Oh, bang ada tu. Oh, Kak Long pula strike bah. Kak Long pula strike. Oh, no pun strike kau. Oh, naik. Lola. Apa kamu tu? Pam. Selamanya. Aku selalu mengingatmu. Doakan. Kecil tu, wey. Macam ni. Tahu lah kerja tukang. Padahal lapar nak tukang. There's a time that I remember when I never felt so alone. And I felt all of the hatred was too powerful. Ikan aku berapa ni? 3 tau. Nombor 3. Bang ni nombor 4. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the dreams bring back all the memories.
memories, and the memories bring back memories. Bring